Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, para jemaah dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Kita insya-Allah akan meneruskan pengajian dalam kitab Umdatus Salik karangan Al-Imam Ibn Naqib Al-Masri, dan bersambung ini daripada mana kita berhenti dalam pengajian kita ini yang lepas. Kita sedang ini membicarakan tentang asnaf. Jadi insya-Allah pada hari ini kita akan meneruskan akhir sekali kita membicarakan berkenaan dengan apa yang dimaksudkan ini dengan hukum mengeluarkan zakat di luar negeri. Jadi dalam mazhab al-Imam Syafi'i, asalnya tidak dibolehkan kita memberikan zakat ini ke luar negeri kalau sekiranya dalam negeri kita ada asnaf yang memerlukan kepada zakat. Ini adalah pendapat yang mu'tamad dalam mazhab, melainkan kalau sekiranya negeri kita misalnya tidak ada masalah, ada lebihnya wang zakat, maka dibolehkan kita memberikan kepada mereka-mereka yang berada di luar negeri. Sekarang insya-Allah kita akan masuk kepada yang seterusnya, bawah yang ditajuk kaifiyatu taqsimiz zakah. Bagaimana kita nak membahagikan zakat. Maka penulis mengatakan watajibu taswiyatu bainal asnaf. Watajibu at-taswiyatu bainal asnafi likulli sinfin as-sumunu. Jadi sekarang ini keadaan penulis yang mengatakan kalau kita ada kesemua 8 asnaf. Tapi seperti mana saya mengatakan, hari ini tentu sekali firqab ini tidak wujud. Begitu juga di negeri kita tidak ada fisabilillah. Maka kita balik kepada jumlah asnaf yang ada. Kalau sekiranya kita ada 4 asnaf, maka kita bagikan kepada 4 bahagian. Kalau kita 3 asnaf, maka kita bagikan kepada 3. Kalau kita ada 5 asnaf, kita bagikan kepada 5, dan seterusnya. Ini yang penulis akan membicarakan selepas ini. Dan beliau mengatakan kalau sekiranya 8 asnaf ini wujud, maka dibagikan duit zakat itu kepada 8 bahagian. Bagi tiap-tiap asnaf diberikan 1/8 illal amil, melainkan bagi amil. Maka amil ini balik kepada gajinya. Jadi gajinya berapa, kita memberikan gajinya daripada duit zakat. Jadi amil ini tak tentu, kadang-kadang 10 orang ataupun 20 orang, 30 orang dan sebagainya. Maka zakat duit gaji mereka diberikan daripada duit zakat. Jadi beliau mengatakan illal amilu faqadru ujratihi, maka ia balik kepada upahnya ataupun gajinya. Fa in fuqida sinfun fi baladihi farraqa nasibahu 'ala al-baqin. Ini seperti mana saya mengatakan, kalau sekiranya satu asnaf tidak wujud, maka duit zakat itu diberikan kepada asnaf yang baki. Diberikan kepada asnaf ini yang baki. Sebagai misal fi riqab ini tidak wujud, fi sabilillah tidak wujud. Begitu juga kalau kita tidak ada ibn sabil, kita tidak ada asnaf ini seperti ini, maka kita memberikan kepada 4 asnaf, ataupun kembali kepada 5 asnaf. Fayu'ta likulli sinfin as-subu'. Ini kalau sekiranya satu asnaf ini tidak wujud, maka diberikan tiap-tiap asnaf 1/7. Au sinfani falikulli sinfin as-sudus. Kalau 2 asnaf ini tidak wujud, maka kita bagikan wang kepada 6 bahagian. Bagi tiap-tiap asnaf kita memberikan 1/6. Wahakada ini maksudnya kalau sekiranya 3 asnaf tidak wujud, kita bagikan kepada 5 bahagian. 4 asnaf tidak wujud, kita memberikan kepada 4 bahagian. Fa in qassamal maliku wa ahadu sinfi mahsurun aw qassamal imamu mutlaqan wa amkanal isti'abu likasratil mali wajaba. Yang penulis mengatakan kalau yang memberikan itu adalah pemiliknya sendiri, pemilik duit zakat itu sendiri, dan mereka-mereka yang di bawah asnaf itu dapat dikira. Kita tahu berapa orang misalnya kita tahu berapa asnaf ada, kita tahu berapa orang ada. Jadi apa yang dilakukan adalah kita lihat kepada wang. Kalau yang kita memastikan wang tersebut merangkumi mereka semua, sebab mereka mahsurun. Kita mengetahui berapa jumlah fakir dan miskin, berapa jumlah gharimin, berapa jumlah ibn sabil. Maka kita lihat kepada wang zakat, dan kita memberikan wang zakat itu kepada mereka semua. Disebabkan beliau mengatakan likasratil mal. Ini adalah misal kalau sekiranya harta duit zakat ini terlalu banyak, dan kita dapat tahu siapa yang memerlukan daripada asnaf,
maka wajib kita memberikan yang ini kepada mereka semua. Wa in qassamal maliku wa hum ghairu mahsurin, tetapi kalau yang mengeluarkan zakat adalah orang biasa, yakni yang memiliki duit zakat tadi, dan jumlah orang yang menerimanya tidak diketahui, fa aqallu ma yajuzu an yadfa'a ila thalathatin min kulli sinfin. Jadi dia lihat sekarang ini ada berapa asnaf. Yani kita ada fakir, kita ada miskin, kita ada gharimin. Jadi dia bagikan duitnya kepada 9 bahagian. 3 bahagian bagi tiap-tiap asnaf. Jadi dia memberikan kepada 3 fakir, dia memberikan kepada 3 miskin, dia memberikan kepada 3 gharimin. Illa al-amil fayajuzu wahid. Melainkan yang ini bagi amil. Maka amil ini dia boleh jadi imam ini misalnya, yakni dia ada satu amil sahaja. Jadi kita hanya memberikan amil itu kadar gajinya seperti mana disebutkan tadi. Selain daripada amil, maka kita memberikan kepada tiga orang yang fakir ataupun 3 orang yang miskin. Jadi maksudnya 3 pada tiap-tiap asnaf. Cuma ulama kita mereka mengeluarkan yakni fatwa, dan ini juga disebutkan dalam kitab-kitab fikih, kalau sekiranya susah seseorang itu berada dalam keadaan yang mana susah untuk dia mencari fakir ini dan miskin, dan keadaan ini terdesak, maka tidak ada masalah dia memberikan duit zakatnya. Dia cuba yakni untuk mendapatkan yang selebihnya, yakni maksudnya dia dapatkan ini 3 fakir 3 miskin. Tapi kalau tidak mampu, maka dia memberikan duit zakatnya kepada mereka-mereka yang dia mendapatinya. Tetapi seseorang itu kalau tinggal di Singapura misalnya, kalau dia cuba dengan baik, maka banyak orang yang boleh menerima zakat. Kita lihat ini di tempat-tempat ini di Geylang sahaja, kita lihat ini berapa ramai orang ini boleh menerima zakat. Kita nak dapat 10 orang ini mudah. Nak dapat 20 orang ini pun tidak susah. Kalau kita mencari kita akan mendapati mereka-mereka yang boleh menerima zakat. Jadi keadaan kita di Singapura ni misalnya, ada orang ini yang bedridden, ada orang yang buta, ada orang yang tidak ada pekerjaan, ada orang yang tidak ada income disebabkan ada penyakit diabetes ataupun penyakit dialisis. Maka mereka memerlukan wang untuk membayar bil mereka dan sebagainya. Maka kita boleh memberikan zakat kita ini kepada mereka. Kalau kita boleh mendapatkan beberapa daripada mereka, maka kita membagikan duit zakat kita ini kepada mereka. Dan juga kita juga boleh memberitahukan kepada ahli keluarga kita yang lain yang mengeluarkan duit zakat, untuk yang ini sama-sama yang ini memberikan dan membantu mereka-mereka yang ini di sekitaran kita. Tetapi apa yang afdal adalah kita memberikan kepada ahli keluarga kita. Ini seperti mana yang penulis akan membicarakan berdasarkan dengan hadis Nabi SAW, bagi mereka-mereka yang memberikan zakat kepada ahli keluarganya, maka dia mendapatkan 2 pahala, yakni 1 pahala bagi silaturahim, lagi 1 pahala bagi menunaikan kefarduan zakat. Jadi ini semua daripada perkara yang kita harus memahami dan harus yakni kita berhati-hati bila kita mengeluarkan zakat kita, supaya yakni zakat kita insya-Allah yakni sah dan diredai oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka selepas itu beliau mengatakan wa yundabus sarfu li aqaribihi. Ini yang tadi saya mengatakan, disunatkan kita memberikan duit zakat ini kepada ahli keluarga kita, tetapi bukan semua ahli keluarga. Ada ahli keluarga kita tidak boleh memberikan zakat. Jadi beliau mengatakan alladzi la yalzamuhu nafaqatuhum, yang mana tidak diwajibkan bagi kita yang mengeluarkan zakat nafkah mereka. Yakni kita tidak boleh memberikan zakat kepada anak kita, sebab anak kita wajib kita memberikan nafkah kepada anak kita. Kita tidak boleh memberikan zakat kepada isteri kita, sebab isteri kita adalah di bawah tanggungan kita. Yang ini maksudnya kita wajib memberikan nafkah. Kita tak boleh mengatakan kepada isterinya, baiklah hari ini adalah duit zakat ini bagi kamu. Jadi termasuk ini duit nafkah. Ini tidak sah. Tidak sah yang ini sebagai zakat. Tetapi kita boleh memberikan ini duit zakat ini kepada adik-beradik. Apa sebabnya adik-beradik ini bukan yang ini di bawah tanggungan kita. Begitu juga dengan makcik dan pakcik kita sebagai misal. Begitu juga dengan anak saudara kita. Ini semua adalah ahli keluarga kita, akan tetapi bukan di bawah tanggungan kita. Wa an yufariqa ala qadri al-hajah. Jadi dia bagaimana kita nak mengeluarkan ini duit zakat? Kita keluarkan duit zakat yang ikut ini kepada hajat-hajat mereka. Berapa mereka memerlukan, fayu'ti man yahtaju ila mi'atin mathalan qadran nisfi man yahtaju ila mi'atain. Jadi kalau satu orang penulis memberikan, kalau satu orang memerlukan 100, lagi satu orang memerlukan 200. Jadi kita memberikan orang yang memerlukan 100, separuh daripada apa yang kita memberikan kepada orang yang memerlukan 200. Maksudnya kita lihat ini kepada
hajat mereka. Kita memberikan yang lebih kepada yang lebih memerlukan. Ini maksudnya. Kita memberikan zakat yang lebih kepada yang lebih memerlukan. Kita memberikan zakat yang kurang kepada kurang memerlukan. Jadi kita harus lihat yang ini kepada keadaan. Wala yajuzu an yadfa'a li kafir, ya, seperti mana tidak sah penulis mengatakan memberikan duit zakat kepada orang kafir. Wala li Bani Hashim wa Bani Muttalib. Bani Hashim dan Bani Muttalib ini adalah daripada keturunan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Walaupun kita ada fatwa daripada ulama kita, seperti mana fatwa ini masyhur ini diterima, mengatakan boleh kita memberikan kepada Banu Hashim dan Banu Muttalib. Apa sebabnya? Sebab zaman dahulu mereka mendapati duit khumus. Apabila berlaku peperangan ataupun jihad, sebahagian seperlima akan diberikan kepada ahli keluarga Nabi SAW. Sebab zaman sekarang sudah tidak ada lagi. Jadi mereka tidak mendapatkan khumus, tidak mendapatkan apa-apa. Jadi kalau sekiranya mereka betul-betul terdesak, memerlukan bantuan dan keperluan, adakah kita tetap tidak memberikan kepada mereka? Di sini kita lihat, ini sebahagian ini ulama-ulama kita mutaakhirin yang mengeluarkan fatwa mengatakan dibolehkan pada zaman ini kita memberikan ini kepada, kita boleh memberikan kepada mereka. Tapi sebahagian ini ulama tetap ini mengatakan tidak boleh. Cuma wajib kita membantu mereka, tapi bukan daripada duit zakat, tetapi daripada duit sedekah. Wala liman talzamuhu nafaqatuhu ka zaujatin wa qaribin. Ini juga seperti mana saya mengatakan, tidak dibolehkan kita memberikan zakat kepada orang yang di bawah tanggungan kita seperti ka zaujatin, seperti yakni isteri, seperti ka zaujatin wa qaribin, isteri ataupun saudara yang di bawah tanggungan kita. Walau dafa'a li fakirin wa syurita an yarudda wa syarata an yaruddahu alaihi min dainin lahu alaihi aw qala ja'altu mali fi dhimmatika zakatan fakhudhu lam yajuz. Yani kalau sekiranya dia nak memberikan zakatnya kepada seorang fakir dan kebetulan orang miskin ini ada hutang kepadanya, jadi dia mengatakan tak apalah, kau tak payah bayar hutang aku, anggaplah itu sebagai duit zakat. Anggaplah itu yang ini sebagai duit zakat. Maksudnya dia tak bayar duit zakatnya, hutang yang si fakir itu dikirakan ini sebagai zakat. Ini tidak dibolehkan. Ini tidak dibolehkan. Jadi saya harap boleh faham insya-Allah ya. Wa in dafa'a ilaihi bi niyyati annahu yaqdihi minhu. Tapi kalau sekiranya dia memberikan ini duit zakat dengan niat untuk memberikan kepada si fakir supaya si fakir itu dapat membayar hutangnya. Jadi apa yang penting adalah kita memberikan duit zakat kepadanya, mesti ada tamlik. Jadi kita nak faham masalah ini ya. Fakir ini dia mesti memiliki wang zakat, yakni kita memberikan kepadanya. Kita memberikan ini duit zakat itu ini kepadanya. Selepas itu dia boleh menggunakan duit yang dia menerima untuk membayar yakni hutangnya. Au qala iqdi mali li'u'tiyakahu zakatan. Au qala al-madyun a'tini li'uqdiyaka jaza. Jadi kalau mereka mengatakan berikan aku ini duit zakat supaya aku dapat bayar hutang aku, tidak ada masalah. Kita memberikan kepada ini duit zakat, selepas itu dia membayar hutangnya. Sebab sekarang sudah ada tamlik, kita sudah memiliki, kita sudah menjadikannya milik ini bagi wang tersebut, maka dia menggunakan wang tersebut ini untuk membayar hutang. Wala yalzamul wafa'u bihi, tetapi tidak dilazimi mereka yakni membayar hutang dengan duit yakni zakat yang diberikan tersebut. Naam. Wa zakatul fitri fi jami'i ma dzakarna ka zakatil mal min ghairi farqin. Penulis mengatakan berkenaan dengan zakat fitrah, yakni hukumnya sama seperti zakat harta tanpa perbezaan. Walau jama'a jama'atun fitratahum wa khalatu wa farraquha aw farraqaha ahaduhum bi idznil baqin jaza. Kalau sekiranya satu orang dia mengumpulkan duit fitrah, zakat fitrah, dan dia mencampurkan semua zakat fitrah, selepas itu bagi-bagikan kepada orang yang memerlukan, maka sah. Ini yang dilakukan ya, berzakat fitrah. Kita bayar. Ada orang yang ini misalnya dia kumpul zakat fitrah, dia bagikan kepada orang miskin, maka tidak ada masalah yang ini di dalamnya. Jadi alhamdulillah kita dah sampai yang ini kepada fasal yang mana penulis akan membicarakan yang ini tentang sadaqatut tatawwu'. Yang ini mungkin saya habiskan fasal ini ya. Jadi supaya minggu depan insya-Allah ini kita akan masuk ini kepada bab yang baru. Penulis ini mengatakan sadaqatut tatawwu'. Sadaqatut tatawwu' ini maksudnya sedekah yang sunnah. Dia bukan zakat, tetapi dia adalah sedekah yang disunatkan. Tundabu sadaqatut tatawwu' kulla waqtin. Disunatkan kita memberikan sedekah, dibolehkan yakni pada tiap-tiap masa, disunatkan pada tiap-tiap masa. Kita boleh berikan yakni kepada bulan Ramadan ataupun selain bulan Ramadan, pada waktu pagi, pada waktu siang,
Tidak ada waktu yang dihadkan bagi kita memberikan sedekah. Wa fi Ramadan wa amamal hajati wa kulli waqtin wa makanin syarifin akad. Kalau sekiranya hari-hari yang mulia seperti bulan Ramadan ataupun apabila berlaku yakni hajat yang sangat memerlukan, manusia memerlukan yakni kepada bantuan, dan apabila kita berada di tempat-tempat yang mulia, maka lebih ditekankan dan lebih pahalanya apabila kita memberikan sedekah. Walisulahai wa aqaribihi wa aduwihi minhum. Begitu juga yakni seseorang itu mendapatkan yakni pahala memberikan yakni kepada orang-orang yang saleh, begitu juga ahli keluarganya, dan begitu juga musuhnya. Yakni kalau satu orang itu memberikan harta yakni kepada musuh, dia mendapatkan pahala yakni di sisi Allah Subhanahu Wa Taala dengan niat yakni untuk yakni bersiraturahim dan untuk yakni tidak yakni berada dalam kemusuhan. Wa bi atyabi malihi afdal, dan lebih afdal dia memberikan yakni duit ataupun hartanya yang sebaik-baiknya, maksudnya yakni duitnya daripada duit yang halal dan daripada wang hartanya yakni yang diperolehi yakni dengan cara yang baik. Wa yahrumu tasadduq bima yunfiquhu ala iyalihi, diharamkan dia memberikan sedekah dengan harta yang dia memerlukan untuk dia memberikan kepada ahli keluarganya. Maksudnya kalau sekiranya ahli keluarganya memerlukan kepada wang tersebut, diharamkan dia menggunakan wang tersebut untuk memberikan sedekah kepada orang lain. Yang ini wajib dia memberikan kepada ahli keluarganya. Wajib ini dia memberikan yakni kepada yakni ahli keluarganya. Maka tidak dibolehkan dia memberikan kepada orang lain. Wa yahrumu tasadduqu bima yunfiquhu ala iyalihi aw yaqdi bihi dainahul hal. Kalau dia ada hutang yang sekarang dia nak kena bayar yakni hutangnya, maka wajib dia selesaikan hutangnya. Dia tidak boleh menggunakan duit tersebut untuk sedekah. Sebab yakni menunaikan hutang apabila sampai kepada ajalnya dan dia ada kemampuan untuk melakukan, wajib ini ke atasnya. Wa yundabu bi kulli ma fadala in sabara alal idaqah. Dan disunatkan apa yakni yang selebihnya dia menggunakan yakni duit tersebut yakni untuk yakni bagi nafkah yakni dirinya dan juga ini nafkah ahli yakni keluarganya. Wa yukrahu an yas'ala biwajhillahi ghairal jannah. Dan makruh dia berdoa yakni kepada Allah Subhanahu Wa Taala, yakni dia mengatakan wa yukrahu an yas'ala biwajhillahi ghairal jannah, yakni makruh yakni kalau sekiranya dia berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala yakni selain daripada meminta yakni kepada yakni syurga, yakni kalau sekiranya seseorang itu yakni misalan dia berdoa yakni kepada Allah Subhanahu Wa Taala hanya yakni bagi keduniaan yakni saja, bagi yakni keduniaan yakni saja. Wa idza sa'ala sa'ilun biwajhillahi syai'an kuriha radduhu. Dan apabila seseorang itu meminta yakni kepada orang yakni yang lain dengan menggunakan yakni nama Allah Subhanahu Wa Taala, dengan menggunakan nama Allah Subhanahu Wa Taala, maka makruh yakni orang tersebut tidak diberikan. Wal mannu bi sadaqati haramun wa yubtilu thawabaha. Al man yakni maksudnya menunjuk-nunjuk, dia memberikan sedekah, selepas itu dia mengungkit, dia mengatakan dulu aku ada memberikan kepada engkau yakni sedekah, engkau tak ingat ke? Maka benda-benda seperti ini dapat menyakiti yakni orang miskin. Maka ini adalah perkara yakni yang diharamkan, dan dia wa yubtilu sawabaha, dia menyebabkan pahalanya yakni tidak didapati oleh orang yang melakukan perbuatan tersebut. Jadi alhamdulillah yakni dengan ini kita sudah habis berkenaan yakni dengan bab ini az-zakat. InsyaAllah minggu depan saya akan masuk yakni kepada bab haji. Sebab berkenaan dengan puasa, insya-Allah bila nak masuk ini kepada bulan puasa, mungkin kita kembali ini kepadanya. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahirabbil alamin.